Allah. Auto release. Baru nak ambil gambar. Auto release guys. Kita try masuk suak ni tengok. Apa ada? Tu mungkin anak toman. First cast tak ada respon. Anak halus lagi ni. Anak halus lagi ni. Dia dah kumpul dah, dia dah berkumpul dah. Dia masuk dalam rumput pula. Kita try jump frog Epolcraft. Jump frog Epolcraft. Kok dia nak ambil top water kan. Tengok kocakan dia. Ini ada ibu ni. Sekali kena kacau, hilang terus. Itu dia. Balingan kedua menggunakan jump frog. Tak ada sambutan. Oh, dah panas dah. Awan, mana awan? Tolong tutup matahari. Mana dia bawa lari? Mana dia bawa lari? Itu dia.
Jauhnya. Semua tak nak jalan terakhir guys. Biasalah. Spin a bit. Ini memang sampai depan mulut mak dia kan. Main rumput pula. Oh, strike. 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 Tu, mama halus. Mama halus. Mama muda. Alah, kecil lah. Tak betul susu dia. Sekali baling kan spinner baik. Ambil terus. Tangguh. Bol lo, bol. Alah, comelnya. Comel guys. Comel. Comelnya 2 kilo kot. Okey lah, janji tak kumpak. Macam mana ni? Janji abang tak kumpak. Oi. Ada mama ada. Tengok ni. Sini. Hai, comelnya. Solid hook. Tuh, mencakap elok lah mulut dah. Ini kecil je. Itulah air apa nak berkarat. Yes. Okay. Simpan urut. Layar tak belakang. Okay. Allah. Auto release. Baru nak ambil gambar. Auto release guys. Jangan tiru aksi tu. Tak sempat kau nak bergambar nanti. Tadi aku strike kat sana. Mana anak-anak dia? Oh, tu dia naik sana. Dia mencari anak-anak dia. Bagi crank tak nak ambil.
bagi pencil tak nak ambil, jump frog tak nak ambil, Lala bagi spinner bait sekali lah. Tak sangka dia nak ambil. Pasal aku baling kat tompok anak dah, aku tarik dah jauh dah. Dah jauh dah nak dekat ke kayak lah. Auto release babe. Janji tak gupau. Awal lagi, jom kita cari tompok lain. Sana nampak macam ada tompok anak toman. Kita tak tahu lah. Tengok dari jauh ni tak tentu, kadang bujang. Dari sini tadi. Bukan dia kot. Straight. Oh yeah. Sebarau bosku. Kena mulut dah sikit lah. Yes. Sebarau, sebarau. Nampak ada sensi ke ni? Yeah, sebarau, sebarau. Hello. Hello. Kerja tu. Terbaik. Sebarau. Okay guys, cukup untuk hari ni. Dapat land mama bersaiz comel satu. Sebarau besar tapak tangan ada kot satu. Sebarau tu pun bonus lah. Kira aku tengah kayu, ada boiling depan aku. First aku tengah pegang set dengan spinner bite. Aku campak je lah spinner bite, tak ada sambutan. Aku tukar set pakai spoon clone Abu Island. Aku main baling lah. Ada strike satu. Sebarau. Sebarau tu nanti aku bawa balik. Okay, ingat nak suruh kedai siang masak. Masak steam okey kot. Tulang banyak kan. Okay, aku ingat aku nak cabut lah. Tengok. Angin kuat. Beralun. Awan pun mendung macam nak hujan. Ingat aku nak cabut lah. Cukup untuk hari ni. Okay. Okay, siap buang isi perut.
Ais tak ada. Baru dia lambat sikit busuk. Sana boleh dapat kopi kedai. Cuma 50 sen ambil, taruh dalam cukup. Kopi kedai mah 50 sen ambil.